Okay, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Kalau saya kata tadi tandingan mereka tempatan ada 5 orang je, saya silap kan? Dia ada 12 rupanya. Ha, ini bahagian lain. Mr. Lim Bunyan. Ha, ini design eh. Ya. Ini pameran mereka tempatan. Ini Lim Bunyan tadi. Ini adalah mereka tempatan Ikebana International Care Chapter Datin Colin Lee. Menarik. Okey. Interflora Malaysia, Deborah Wong. Pameran mereka tempatan ini cantik ya. Saya buat gambar awal dulu, nanti kita ulang sekali lagi. Kenobo Malaysia, Adam Tu Soy Kang. Wah, besar dia punya pasu. Sarawak, Kuching, my hometown. Mr. Cassandra Lau. Cassandra Lau. Itu dia Mr. Daripada Sarawak eh, Cassandra Lau. Ikenobo Malaysia. Ini daripada Interflora Malaysia. Sayang eh ada ni. Tak berapa nampak design dia sebab ada palang merah ni. Patutnya buat tali halus je. Ini quite simple lah. Dah menarik lah Ikebana. Okey, nampak menarik. Kalau saya suka yang ni. Itulah tapi saya ada tali merah ni. Dia letak dekat sangat. Dan ni lah, ni unik sikit lah, unik. Gerakan dia agak unik. Oleh International Problem, Mr. Lim Bunyan. Okey, saya rasa ini video terakhir untuk rakaman dalam dewan ni. Ada 5 bahagian ni, 5 di belakang sana tadi. Nanti anda boleh tengok video satu lagi, ada 5 lagi mereka tempatan. Ini bahagian ni ada 5, bahagian belakang sana ada 5. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.